Oke, salam sejahtera semua pelajar. Ini adalah matematik tingkatan 3, bab yang ke-8, lokus dalam 2 dimensi. So, apakah yang akan Anda pelajari dalam bab 8 ini? Oke, kita ada dua subtopik 8.1 dan 8.2. Oke, lokus dan lokus dalam 2 dimensi. Tetapi untuk video kali ini, untuk pembelajaran hari ini, kita akan fokus kepada 8.1, yaitu lokus. Kenapa belajar bab ini? Oke, pengetahuan tentang lokus membolehkan seseorang menganggar atau meramal sesuatu jarak, jarak pergerakan atau lokasi berdasarkan syarat-syarat tertentu. Konsep lokus ini digunakan dalam berbagai bidang seperti bidang pembinaan, lukisan kejuruteraan, penerbangan, dan seterusnya. 8.1 lokus. Standard pembelajaran mengenal lokus dalam situasi kehidupan sebenar dan seterusnya, menerangkan maksud lokus. Oke, apakah itu lokus dan apakah contoh lokus di dalam kehidupan sebenar kita? Oke, kita tengok dalam rajah di sini. Rajah di sini menunjukkan sebuah basikal. Oke, tengok di bahagian dia punya roda, atau tayar. Sekeping pelekat warna pink di sini. Oke, warna pink di sini dilekatkan pada tayar basikal. Oke, di sini. Alright. Apakah bentuk yang akan dihasilkan oleh pelekat itu apabila basikal dikayu? Oke. Apabila satu pelekat ini yang warna pink ini kita lekat. Yang warna pink ini kita lekat pada tayar basikal, kemudian kita kayu basikal ini. Apakah bentuk yang akan dihasilkan oleh pelekat ini? Oke, bentuk yang dihasilkan adalah satu bulatan seperti pada raja ini. So, ini pelekat ini akan berputar sebab kita kayuh basikal itu. Dia akan berputar. So, putaran dia itu akan membentuk satu bulatan. Oke. So, itu adalah analogi lokus. Oke, satu titik-titik yang bergerak mengikut syarat tertentu. Oke, kita tengok lagi contoh seterusnya di sini. Oke, gambar di sini menunjukkan sebiji bola ditendang oleh seorang pemain bola sepak. Kita lihat daripada kaki dia ini, dia tendang. Oke, bola itu mula-mula di atas padang. Kemudian dia tendang, kemudian bola itu melantung ke atas. Oke? Oke? So, apakah dia punya pergerakan bola itu yang dihasilkan? Bentuk lengkung. Bentuk lengkungan. Oke, bola itu di sini dia ditendang, dia melantun ke atas, dia membentuk satu lengkung. Oke, satu lengkung. Pergerakan suatu titik pada bola tersebut menghasilkan suatu lengkung. Kemudian kita tengok pula di sini kita ada roket. Oke, roket yang sedang dilancarkan. Oke. Pergerakan suatu titik pada roket tersebut menghasilkan bentuk apa? Oke, roket itu dia dilancarkan. So, dari bawah dia akan naik ke atas. Oke. So, dia menghasilkan satu bentuk garis lurus. So, semua ini sebenarnya merupakan lokus. So, apakah itu lokus? Lokus ialah satu surihan ataupun lintasan oleh satu set titik dalam satu satah atau ruang 3 dimensi yang memenuhi syarat-syarat tertentu. Jadi, secara ringkasnya, lokus itu adalah lintasan satu set titik yang memenuhi syarat-syarat tertentu. So, bentuk lokus 2 dimensi boleh dilihat, sama ada dalam bentuk garis lurus, lengkok, atau lengkung, atau bulatan. Contoh satu, kita tengok contoh satu. Di sini gambar raja ini adalah sebuah kipas siling. Dia sedang berputar. Satu titik C dilukis pada satu sayap sebuah kipas yang sedang berputar. So, titik C di sini, dilukis pada salah satu sayap kipas yang sedang berputar. Jadi bila kipas itu berputar, bagaimana dengan titik C ini? Bagaimana dia bergerak? Dia akan bergerak membentuk bulatan. Sebab kipas dia berputar. So dia akan berputar. Putar kan? Berputar. Titik C ini akan berputar membentuk bulatan. So, sebenarnya lokus dia tadi adalah bentuk bulatan. Contoh 2.
Raja di sebelah menunjukkan sebatang tiang MN. Oke, tiang MN di sini yang warna biru nih ya, tiang MN. Sekeping papan berbentuk segi empat tepat PQRS disambung pada tiang itu dengan keadaan papan PQRS boleh digerakkan. So ini yang warna coklat ini, PQRS ini adalah papan berbentuk segi empat tepat, kita sambungkan dengan tiang MN. Oke, dan papan ini boleh digerakkan. Jika sisi PQ diputarkan 360 derajat mengelilingi tiang MN, apakah bentuk tiga dimensi yang akan terbentuk? Oke, jadi kita bayangkan papan ini kita putarkan dia 360 derajat mengelilingi tiang MN. So, apakah bentuk dia? Bila kita putarkan, apakah bentuk dia? Dia akan membentuk silinder tegak. Oke, bentuk yang dihasilkan adalah silinder tegak. Oke, papan itu kita boleh putarkan, dia akan membentuk bentuk tiga dimensi yaitu silinder tegak. Oke, so kita imbas kembali, silinder, sfera, kon, prisma, dan piramid merupakan antara contoh bentuk tiga dimensi. Jadi silinder di sini adalah contoh bentuk tiga dimensi. Oke, tengok lagi contoh yang ketiga. Raja di sebelah menunjukkan sebatang tiang MN. Satu kali lagi kita guna tiang MN yang warna biru ini. Sekeping papan berbentuk semi bulatan PQR. Kali ini papan kita berbentuk semi bulatan PQR disambungkan pada tiang MN. Oke, dan PQR ini boleh digerakkan. So, sekarang jika papan PQR ini diputarkan 360 derajat mengelilingi tiang MN, apakah bentuk tiga dimensi yang terbentuk? So, kita putarkan dia, putar. Kita putar dia. Apa yang terbentuk adalah bentuk sfera. Oke, bentuk yang dihasilkan apabila papan berbentuk semi bulatan diputarkan 360 derajat mengelilingi tiang MN, bentuk dia adalah sfera. Oke, so kamu tengok buletin di sini, penting untuk info di sini, ini adalah bentuk tiga dimensi yang dikenali sebagai frustum. Oke, kamu ingat kalau ini bentuk macam gelas kan? Oke, macam gelas, ini adalah nama dia frustum, bentuk tiga dimensi. Oke, jadi kamu sudah tahu apakah definisi bagi locus. Locus adalah lintasan, satu set titik yang bergerak mengikut syarat tertentu. Oke. Contohnya macam pita pelekat tadi yang kita lekatkan pada tayar basikal. Oke. Locus dia adalah akan berbentuk bulatan. Oke, sebab kita kayuh basikal itu dia akan membentuk satu bulatan. Jarak di antara pita pelekat di sini dengan rim kan, rim basikal itu sentiasa sama bila dia berputar. Oke, locus dia bentuk bulatan. So itulah yang teacher katakan tadi, dia punya lintasan titik-titik itu adalah mengikut syarat tertentu. Contoh kalau kita tendang bola, bentuk dia adalah lengkung. Kalau roket yang berlepas, bentuk dia adalah garis lurus sebab dari bawah ke atas. So itu adalah locus. Kita tengok contoh. Ini adalah contoh dari buku kerja. Terangkan lintasan yang disuri oleh gerakan objek-objek berikut. Lintasan di sini merujuk kepada locus. Locus. Kita tengok. Raja di atas menunjukkan sebuah jam dengan jarum jam, jarum menit, dan jarum saat. Ada 3 jarum, jam, menit, saat. Lintasan yang disuri oleh jarum saat ialah locus, suatu titik yang jarak kedudukannya sentiasa sama dari titik tengah jam yang berbentuk bulatan. Jarum saat merupakan jejari bulatan. Lintasan yang dilintasi oleh jarum saat ialah locus, suatu set titik yang jarak kedudukannya sentiasa sama dari titik tengah jam yang berbentuk bulatan. Jarum saat merupakan jejari bulatan. Maksudnya di sini kelas, apa yang bergerak dengan pantas? Jam kita. Coba kamu lihat jam dinding kamu di rumah, kan? Yang bergerak dengan pantas itu adalah jarum saat. Jarum saat. So, bila jarum saat itu bergerak, dia membentuk sebuah bulatan. So, locus kita di sini adalah berbentuk bulatan. Di mana jarak kedudukannya adalah sentiasa sama dari titik tengah jam. Ini titik tengah jam itu. Titik tengah
jam. Kalau titik tengah jam itu di sini, jarak itu jarum sentiasa sama. Bila dia bergerak, jaraknya sentiasa sama daripada titik tengah. So, ini akan membentuk bulatan. Oke, so itu adalah locus kita. So, boleh buat buku kerja yang berkaitan dengan topik kita pada hari ini. Thank you, class.